Dengan hanya 687 penggiat industri kraftangan, Sarawak mampu mencapai jualan RM15.7 juta sepanjang tahun 2021 yang lalu. Hasil kejayaan tersebut, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kerajaan telah mengiktiraf kraftangan tradisional sebagai salah satu pemain utama dalam strategi ekonomi Sarawak. The Sarawak government has high regard for the textile industry. There's a lot of potential to contribute to the development of our country's economy and livelihood. Hence, we have recognized traditional craft as one of the major players in our economic strategy, with a special focus on local textile, such as Sarawak Songket and Kalimkan. Tambahnya, usaha mengekalkan komuniti tekstil di Sarawak perlu diteruskan agar Sarawak berpeluang menjadi ikon tekstil. Therefore, it is especially important that the development of local talents today remain the focal point sustaining our textile community. With the support of different agencies in textile, in training textile-related skills among the local talents, as well as a harmonious ecosystem, Sarawak can and will be an exemplary creative hub for our textile heritage. Beliau berkata demikian dalam ucapan aluannya pada acara Lembaran Emas Siri 2, Simposium Tekstil Borneo 2022 di Hotel Pullman Kuching pada Selasa. Lembaran Emas Siri 2 Simposium Tekstil Borneo 2022 diinspirasikan daripada Simposium Tekstil ASEAN ke-8 yang telah diadakan di Putrajaya pada September lalu. Ia merupakan sebahagian daripada inisiatif berterusan untuk meningkatkan dan memacu pemeliharaan dan pemuliharaan tekstil di Sarawak.